Masukkannya. Kita tutup. Masak sampai empuk. Okey, kita dah lembut. So, Hara nak letak santan dalam satu setengah kotak supaya dia lemak dia pekat. Susah sikit nak kacau. Masukkan garam cukup rasa ke rata daging garam ni. Style Tok Sarah, masukkan gula sikit. Okey, masukkan pelam. Pelam muda tak ada, jadi letakkan pelam masak sikit pun boleh lah. Kacau rata. Daun lemak purut, bagi penyedap rasa dan aroma. Masukkan tirisan daun kunyit. Masukkan cili api. Nak bagi colour cool. Nak bagi colour cool gitu. Haa, tu dia. Lekat liau-liau. Okey, done. Dah siap. Tunggu dia masak sekali.